Hai guys, hari ni aku nak cuba repair aircon belt Pro 2 Viva. Aku selalu dengar kereta-kereta kat jalan raya yang ada bunyi macam ni. Aku rasa untuk repair masalah ni tak ada susah sangat. Mula-mula aku kenal pasti simptom, hidupkan enjin, buka aircon fan, hidupkan aircon. Lepas tu boleh dengar bunyi macam ni. Dan aircon pula tak rasa sejuk. Tips daripada aku, kalau dengar bunyi macam ni, cubalah hantar repair cepat-cepat. Sebab kalau tangguh lama sangat, magnetic clutch compressor boleh rosak. Simptom dia adalah bunyi macam gegar seolah-olah enjin mounting dah out. Tapi sebenarnya clutch compressor yang out. So cost repair akan lebih mahal ya. Kita buka bonet, boleh dengar bunyi yang sama juga. Aku guna barang-barang ni untuk repair. Buka klip di bawah bonet depan. Ada 3 klip. Buka cover fog light. Cabut macam tu aja. Guna soket 10mm. Ada skru sembunyi dalam lubang ni. Buka bolt ataupun skru kedua kiri dan kanan. Kita buka klip kecil kat sebelah tayar. Ada 2 rasanya. Kiri dan kanan kena buka. Nanti buka klip di depan bahagian bawah kereta. Ada 4 klip yang aku tak dapat tunjuk dalam video. Cabut keluar bumper. Ni bumper tergantung sebab aku lupa cabut kabel kat fog light dan klip bawah kereta. So kita cabut klip power untuk fog light. Sekarang hidupkan enjin kereta dan switch on aircon. Belt compressor akan berbunyi bila magnetic clutch compressor berjalan. Kalau bolt nut dah missing ataupun tercicir tengah jalan, boleh beli bolt nut washer size ni kat hardware shop. Ganti je terus nanti. Sekarang longgarkan nut dan try tolak kompresor guna besi crowbar supaya belt tu jadi tegang. Masa tengah tegang tu, ketatkan nut semula. Kalau nak power, boleh try letak Loctite. Ada jual kat Mr. DIY. So bila belt dah tegang, cuba hidup enjin dan on aircon. Bunyi pun akan hilang.
Nice. Itu sahaja daripada aku. Settle. Jangan lupa like and share guys. Thanks. こいつ先を知らないのか。この緩い右の後きつい左だ。減速しないと谷底へ真っ逆さまだぞ。言わんこっちゃねえ。スピードが乗りすぎてるぜ。立て直して減速するスペースはもうねえ。完成ドリフト。